buat hari. Ya nak. Selamat Hari Raya Adik Putri. Besoklah Jason. You tak ada juga eh? Tak apa. Kalau Jason nak ucap malam ni pun boleh juga. Tapi esok Diana dah wangi, dah cantik. Ucap sekali lagi eh. Ni cakap pasal pakai cantik-cantik ni kan. Nak tanya sikit boleh tak? Orang Cina kalau dia raya dia mesti pakai warna merah kan. Kalau orang Melayu dia raya kena pakai warna yang dikhaskan ke?